Bersama dengan Budi sekarang ini, seorang pelakon yang orang kata tengah hot dengan Polis Evo sekarang ini, Shaizy Sam, berbadan sado. So, ceritakan sedikit apa yang you buat, perkembangan terkini. Tak ada apa sangat, baru habis promosi filem yang awak sebut tadi tu, Polis Evo dengan Rembat, dan tengah buat preparation untuk next. Adakah Sam sendiri jangka filem itu akan meletup sehingga orang kata mencatat sejarah dalam dunia perfilman Malaysia? Meletup tu memang tak pernah jangka, tetapi antara filem yang Sam rasa menjadi kebanggaan orang kita mungkin ada, pasal apa, daripada kita masa kita shoot lagi pun kita dah rasa dah the making semua memang sangat-sangat detail, sangat-sangat bukan main asal boleh lah maksudnya. So daripada situ je dah boleh rasa filem tu akan jadi filem yang bagus, tetapi tentang meletup-letup tu memang tak pernah jangka lah. Kita ucapkan tahniah kepada semua kru dan pelibatan Polis Evo. Sekarang ini di SK 2015, ceritakan sedikit Sam pakai baju apa? Pakai baju Lord Steeler. Ya. Apa yang keistimewaan lagi? Dia tak ada, tak tahulah nak cakap keistimewaan apa dia. Just Sam pakai rasa selesa dan rasa cantik, dan Sam rasa dah cukup istimewa untuk Sam lah. Alright. Para anda, jangan lupa untuk subscribe YouTube channel Budi.com. Thanks, Sam.